Nama aku Rahman. Umur aku 63 tahun. Dulu aku ada keluarga, ada rumah, ada anak-anak yang aku besarkan dengan kasih sayang dan titik peluh sendiri. Tapi sekarang aku hanya ada kaki lima sebagai tempat berteduh, sehelai baju yang makin lusuh dan perut yang kadang-kadang kosong tanpa makanan. Aku tak pernah bayangkan hidup aku akan berakhir begini. Aku bukan seorang pemalas. Dulu aku kerja siang malam membanting tulang demi memastikan anak-anak aku membesar dengan baik. Aku tak pernah bagi mereka merasa kelaparan. Kalau perlu, aku rela tak makan asalkan anak-anak aku kenyang. Aku selalu pesan pada mereka belajar elok-elok, jadi orang berguna, jangan hidup susah macam ayah. Dan aku bangga dengan kejayaan mereka. Anak sulung aku seorang doktor Anak kedua bekerja di syarikat terkenal dan si bongsu berjawatan tinggi di sektor kewangan. Aku fikir bila aku tua nanti anak-anak aku akan ada untuk aku sama seperti aku ada untuk mereka dulu. Aku yakin bila aku tak kuat mereka akan papah aku. Tapi aku silap. Mula-mula mereka masih balik jenguk aku. Raya, hujung minggu, kadang-kadang sebulan sekali. Aku tak pernah minta duit atau apa-apa. Aku cuma nak tengok wajah anak-anak aku. Tapi lama kelamaan, panggilan aku makin jarang dijawab. Mesej aku cuma dibaca tanpa balasan. Sampai satu hari, anak sulung aku datang ajak aku ke Kuala Lumpur. Aku sangka dia nak bawa aku tinggal bersamanya. Dalam hati, aku bersyukur. Aku fikir, akhirnya aku tak perlu lagi hidup sendiri. Tapi sebaik sampai, dia berhenti di depan sebuah rumah kebajikan. Aku terpinga. Kenapa kita singgah sini? Aku tanya dengan nada ingin tahu. Dia tunduk tak berani tengok aku. Ayah, kami tak mampu jaga ayah. Kami sibuk dengan kerja. Ini tempat terbaik untuk ayah. Aku diam. Aku telan air liur. Tempat terbaik untuk aku, rumah yang aku bina, tempat anak-anak aku membesar, bukan lagi tempat terbaik untuk aku. Aku pandang wajah anak aku, berharap dia cuma bergurau. Tapi dia tak bergurau. Dia letak beg pakaian aku di depan pagar rumah kebajikan, kemudian berlalu pergi tanpa menoleh. Aku duduk di situ lama. Orang tua lain yang ada dalam rumah kebajikan itu memandang aku dengan simpati. Aku tahu aku bukan satu-satunya yang diperlakukan begini. Aku tak masuk ke dalam rumah itu. Aku bangun perlahan-lahan dan berjalan pergi. Aku tak tahu ke mana kaki aku melangkah. Sekarang aku hidup di kaki lima. Malam-malam aku bertahan dalam kedinginan, siang aku mencari sisa makanan untuk mengalas perut. Satu hari, badan aku mula rasa lain. Aku cepat letih. Kaki aku mula membengkak dan setiap malam aku kerap ke tandas. Aku tahu aku sakit, tapi aku biarkan saja. Siapa yang peduli? Anak-anak aku sudah lama mereka tak bertanya khabar. Sampai satu malam, aku rebah di kaki lima. Bukan anak-anak aku yang datang menolong, bukan keluarga aku. Orang awam yang simpati bawa aku ke hospital. Doktor sahkan aku menghidap penyakit buah pinggang kronik CKD tahap 4. Aku baring di katil hospital menatap siling kosong. Anak-anak seorang pun tak datang. Malam itu, seorang lelaki tua di katil sebelah menegur aku. Kau nampak macam orang yang dah hilang harapan. Aku senyum pahit. Aku tak ada sesiapa. Dia angkat bahu. Aku pun sama dulu. Anak-anak buang aku, aku sakit seorang diri. Tapi aku tak nak mati macam tu. Aku pandang dia. Apa beza engkau dengan aku? Dia seluk poket. Keluarkan satu botol kecil. Aku dulu pun tahap empat. Doktor kata hayat aku tak lama. Tapi aku usaha. Aku jaga makan. Aku cuba benda ni. Dia tunjuk bawang Dayak Kalimantan di tangannya. Sekarang aku masih di sini. Aku renung botol itu lama. Aku fikir aku dah hilang segalanya. Apa salahnya mencuba? Malam itu, aku mula amalkan bawang dayak. Dua bulan kemudian, kaki aku dah kurang bengkak. Badan aku rasa lebih ringan. Aku lihat cermin dan untuk pertama kali dalam tempoh yang lama, aku rasa ada sedikit harapan. Bukan untuk anak-anak aku, tapi untuk diri aku sendiri.